Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. So, hari ini kita akan proceed kita punya tutorial yang kedua iaitu design a solution bersama-sama dengan student saya yang berada di Google Meet. Okay, kita ada ramai student dekat sini. Sekarang dah ada 15 orang. So, kita akan sama-sama discuss di YouTube dan juga di Google Meet. Okay, so nanti sesi discussion pelajar-pelajar boleh terus tanya soalan sama ada terus tanya di menggunakan mic di Google Meet ataupun type soalan di YouTube. Okay, adakah anda telah bersedia? Dah sedia belum? Ada sedia standby buku semua dah ada? Okay, sekarang saya nak test suara daripada mic ke YouTube. Ada tak student dekat YouTube eh? Okay, Moni Syafinas. Okay, Syafinas, boleh tak tolong respon? Dengar tak suara daripada student Google Meet? Okay, student Google Meet, seorang. Cuba cakap apa-apa. Hai, Assalamualaikum, selamat pagi dengan kuat sikit. Test, test. Test, test. Moni, madam. Ya, yeah, madam. Okay, so dengar tak Syafinas? Dengar, Alisha, madam. Okay, Alisha. Okay. Alisha dah test-test dah dengar. Okay, so yang berada di YouTube boleh dengar suara di Google Meet. Jelas tak suara daripada student Google Meet? Dengar. Okay, Abdul Hakim. Okay, thank you. Okay, so ada tak pelajar yang selain daripada pelajar medium ada dekat dalam ni? Saya nak tahu. Boleh je. Okay, siapa-siapa pun boleh join. Pelajar daripada mana-mana matrikulasi. Boleh daripada kelas mana-mana. Boleh. Kita santai-santai je. Kan sambil makan-makan tu kita boleh buat exercise. Okay, so kita akan proceed hari ini. Ini buku Java kesayangan kita semasa ni. Okay, kita akan buat checklist dulu apa yang kita dah belajar. Okay, so semalam kita dah discuss approach in problem solving. Kita dah define apa dia problem solving dan kita dah discuss secara ringkas step in problem solving di mana dalam step in problem solving kita ada 5 step. Step yang pertama, step yang kedua, 3, 4 dan yang kelima. Okay, so dah selesai. Dan kita juga dah jawab soalan di exercise 1. So hari ni kita akan proceed dengan 2.0. Okay, topik 2.0 kita akan proceed bagi tajuk design a solution. So dalam design a solution, kita akan belajar tentang algorithm. Dan dalam algorithm hari ini, okay, kita akan cuba buat pseudocode, flowchart dan juga kita akan buat contoh macam mana contoh untuk pseudocode dan juga contoh untuk flowchart. Alright, so kita teruskan. Untuk tidak mengelirukan student-student semua, saya akan ambil soalan daripada soalan yang kita dah bincang pada tutorial yang pertama. Okey, sebelum tu kita tengok dulu kita punya learning outcome for topic 2.0 design a solution. Okey, so dalam ini you all mesti kena tengok our learning outcome sebab kita punya question memang based on learning outcome. Okey, tengok learning outcome yang pertama. Student make sure boleh describe algorithm. Means bagi definition or define algorithm. Then dalam algorithm ada dua. Yang pertama adalah pseudocode. Yang kedua adalah flowchart. Okay. So dekat sini pun you kena define. Define apa dia pseudocode dan juga define apa dia flowchart. Okay. Seterusnya, hari ini kita akan develop pseudocode. Lepas tu kita akan draw flowchart. And then kita akan solve a problem by using algorithm either pseudocode or flowchart. Okay, seterusnya untuk G ni kita akan masuk dekat bahagian yang tutorial yang ketiga. Okay, sekarang kita tengok definition untuk algorithm dulu. Okay, untuk algorithm. Okay, algorithm kalau soalan minta define biasanya ini dua markah. Define algorithm dua markah iaitu cara kita nak define algorithm adalah well-defined procedure. Okay, ataupun biasanya saya tak ambil yang ni. Okay, biasanya saya tak ambil yang ini. Biasanya saya akan minta pelajar bagi definition yang di bawah. Okay, yang ini. Okay, step by step instruction that will transform
the input into output. Dah dapat dua markah dah. Okay. Ataupun kalau you nak lagi perfect, boleh ambil yang inilah. Okay, well-defined procedure that allows computer to solve a problem. Tetapi untuk yang ini mesti kena ambil. Okay, step-by-step instruction ni you mesti kena ambil definition ni. Okay, dah terconteng pula. Ambil yang ni. Okay. Okay, sekejap ada student yang masuk. Saya ni dulu. Tadi ada? Mana pergi? Tak ada dah. Okay. Dengar semua dengar. Okay, baiklah. So, saya akan... Oh, saya tak share screen dekat sini. Ya Allah, lupa tadi. Dari dia present ke? Ya, saya dah present. Okay, sorry. Saya lupa nak share screen untuk di YouTube tadi. Okay. Di Google Meet nampak screen saya ya? Lupa tadi nak tanya dekat YouTube. Nampak. Okay, baik. Sorry. Ya. Yang di YouTube, sorry. Saya terlepas pandang lah sekejap eh. Okay, sekejap. Saya punya phone lagi satu ni dia. Sekejap eh. Saya pergi pasang ni sekejap. Okay, Madam dah kembali. Saya tak pasang tadi di YouTube. Tak on. Saya tak nampak. You memang tak nampak. Saya lupa nak share screen. Okay. Okay, baik. So, saya rasa dah nampak dah. Okay, kita... Okay, semua dah okay eh sekarang? Okay, saya minta maaf. Kenapa bunyi bising kan dekat saya punya kat sini? Okay, semua dah. Okay, baiklah. Okay, so maaf di YouTube. Okay, saya ulang balik. Okay, ini buku jawapan yang kita akan pakai sepanjang satu semester. Boleh dengar eh? Okay, ada masalah lagi tak? Okay, so untuk topik point one, kita dah discuss semalam dalam tutorial satu iaitu approach in problem solving 1.1, 1.2. So untuk hari ini, kita akan discuss topik 2.0, design a solution. So dalam design a solution, kita ada algorithm dan di dalam algorithm kita ada pseudocode, flowchart dan kita akan buat contoh. Okay, dan... sebelum kita teruskan, you all kena tengok learning outcome sebab kita punya soalan based on learning outcome. Mesti tahu describe algorithm, mesti tahu describe pseudocode, mesti tahu describe flowchart dan kita akan tunjukkan pada you all macam mana nak develop pseudocode dan juga flowchart. Seterusnya macam mana nak selesaikan masalah menggunakan algorithm. Okay, seterusnya kita akan tengok adalah definition untuk algorithm. Okay, algorithm yang ini well-defined procedure that allows a computer to solve a problem. Tapi yang paling penting keyword yang kena ada dekat dalam tu adalah step-by-step instruction that will transform the input into the output. Okay, yang saya highlightkan dekat sini ni. Ini yang lebih penting lah. Okay, dekat sini. Alright. Okay, ada lagi yang masuk. Saya lupa nak setting auto detect tadi. Okay. Seterusnya. Okay, baiklah. Kita teruskan. Definition algorithm dah selesai. Okay, kalau soalan tu tanya state the types techniques of represent algorithm. So, types itu adalah teknik yang pertama adalah pseudocode dan teknik yang kedua adalah flowchart. Okay, so ingat algorithm, ingat pseudocode, ingat flowchart.
Okey, sekarang kita akan berkenalan dengan sudocode. Okey, kalau kita tengok dekat sudocode, soalan pernah juga tanya define sudocode. So, macam mana nak define sudocode? Kita ambil yang ini. Semi-formal English-like language with limited vocabulary that can be used to design algorithm. Okay. Dia punya clue dia kat sini, keyword yang kena adalah English-like language ataupun English-like statement. Yang ini mesti kena ada. Okay. English-like language ataupun English-like statement. Okay, kalau ada soalan boleh terus tanya. Okay, seterusnya. Macam mana nak buat sudocode? Okay, tengok dekat bahagian bawah. You nak buat sudocode. Saya pun ada remind semalam. Kita mesti start. Tengok ni kat sini, mesti start ni. Mesti start dengan prepare problem analysis. Ingat lagi tak what is problem analysis? Kita buat apa dekat problem analysis ni? Ha, cuba bagi tahu. IPO. Ya, betul. IPO. Ya. Sukalah ada suara-suara muncul ni. Okay. So, nampak problem analysis, kita akan buat IPO. Okay. So, kita akan buat IPO. Seterusnya. Okay. Ini adalah contoh. Macam mana kita nak tukar daripada IPO pergi kepada sudocode. Okay, saya akan explain yang ini dulu. Okay, lepas ni kena tukar mata besar sikit lah drawing ni. Okay, ini adalah IPO. Okay, problem analysis format. Ini kita panggil adalah IPO. Dan ini sudocode. Okay, macam mana kita nak tukar daripada IPO ke sudocode? Okay, saya akan cuba. Okay, so untuk sudocode, first kali you mesti kena tulis start dan juga stop di bahagian tepi. Okay, di bahagian tepi sebab dia ada indentation. Ini mesti ada indentation. Kalau tak ada indentation, kena tolak markah nanti. Okay, mesti ada gap. Mesti ada start dan juga stop. Okay, itu yang pertama. Okay, yang kedua, tengok betul-betul dekat sini. Input, perkataan input dekat dalam sudocode, dia boleh tukar menjadi sama ada you tulis input juga ataupun tulis read ataupun tulis get. Okay, kita tukar. Manakala untuk proses dekat dalam IPO kita buat dalam bentuk ayat. Tetapi di dalam sudocode kita akan tukar menjadi formula ataupun condition. Okay, dan manakala untuk output pula, dalam sudocode dia akan jadi output juga boleh ataupun display ataupun print. So kena ingat keyword-keyword yang itu. Okay, so apa yang saya akan guna sepanjang kelas nanti, saya tak akan pakai balik perkataan yang sama. Saya akan apa namanya nak ambil ni lah. Okay, untuk input saya akan pakai read. Okay, untuk input saya akan pakai read. Sentiasa pakai read ataupun enter lah. Biasa, enter jangan. Enter jangan pakai. Okay, kita pakai read. Semalam saya ada yang tanya enter, saya cakap boleh. Jangan pakai enter eh. Pakai read dulu boleh, enter sekarang tak boleh dah. Okay, kena pakai read sebab kalau enter lebih kepada user. Tapi kalau read lebih kepada machine. Sebab coding Java dia read statement kita. Okay, so saya akan pakai read. Untuk proses memang ada banyak formula. Untuk output saya akan pakai display ataupun print. Okay, saya tak akan pakai balik input dan juga output ni. Tapi kalau nak pakai tak ada masalah, betul. Okay, boleh faham setakat ni? Ada soalan nak tanya? Faham, madam. Okay, baik. Alhamdulillah. So sekarang kita nak buat. Okay, saya ambil balik contoh soalan semalam. Ada 3 soalan dekat sini yang kita dah bincang semalam. So saya akan tunjukkan macam mana saya nak tukar daripada IPO menjadi sudocode. Okay, saya akan buat yang pertama dulu. Okay. You all pun boleh cuba sama-sama ya, terus buat. Okay, terus buat sama-sama dekat buku. Okay, so masa nak tulis dekat sini input. Mesti tulis penuh. Okay, input untuk
Soalan pertama, sum of two integers. So kita boleh tulis integer. Ada yang buat integer kan? Integer one, integer two. Okay, jangan letak perkataan and. Okay, untuk proses dalam IPO dia dalam bentuk ayat dan saya dah bagi satu format semalam, calculate output based on input. Okay, so calculate. Outputnya apa? Outputnya adalah sum based on, okay, saya copy je ni. Okay, lepas tu output adalah sum. Okay, saya nak ingatkan dekat sini, bila you all buat sudocode dan sebagainya, kena pastikan variable mesti kena konsisten. Apa maksud variable konsisten? Kalau you pakai integer one, mesti sepanjang proses itu adalah integer one. Kena konsisten, tak boleh berubah-ubah. Okay, contoh macam you all punya nama lah. Lahir nama Ahmad Sufi. So sampai you meninggal nanti pun nama itulah, kena konsisten. Okay, kalau you pakai integer two, integer tu, so mesti kena konsisten dengan nama integer tu. Kalau pakai sum, mesti kena konsisten sum. Ingat, kena konsistensi tu penting dalam pengaturcaraan. Okay, sekarang saya nak tukar dengan bantuan you all dekat Meet dan juga YouTube. Macam mana nak tukar IPO ke sudocode? Okay. Yang pertama sekali, apa saya kena tulis dekat kotak sudocode? Ah, kita akan tulis start dulu. Ya, yeah, betul. Okay, so kita akan tulis start dulu. Dekat sini tulis di tepi ya, start. Okay, lepas tulis start, saya, okay, sekarang kita nak tukar. Kita dah buat start, sekarang kita perlu tukarkan ini ni. Input integer 1, integer 2. Kita kena tukar yang ni. Macam mana cara nak tukar? Okay, perkataan input dekat dalam sudocode dia jadi apa? Read. Ah, okay. Dia akan jadi read. So kita buat read. Okay. Lepas tu integer one, integer tu dia jadi apa? Tak sama je. Nah, dia sama je. Kekal je. So read. Oh, buruknya tulisan. Integer one, comma, integer two. Siap dah. So selesai baris yang pertama. Okay, baris yang kedua pula. Baris yang kedua, proses, okay, proses. Proses dekat dalam sudocode dia jadi apa? Proses dalam sudocode. Formula. Ya, dia akan jadi formula. Saya tak payah tulislah formula, dia akan jadi formula. So, apakah formula untuk calculate sum, calculate sum based on integer one, integer two? Ha, macam mana nak tukar kepada formula? Sum sama dengan integer 1 tambah integer 1. Okay, integer bagus. Okay, sum sama dengan integer, olah salah hijau pula. Okay, integer 1 plus integer 2. Okay, dah selesai dah yang kedua. Ha. Yang ketiga pula. Hmm, boleh tanya. Input tu kan, kalau kita letak macam integer ke number kan, dia boleh jarak eh. Ah. Integer jarak. Integer jarak 1, integer jarak 2 ni eh. Itu ke? Ha. Ah, okey okey. Ha, macam tak payah rapatkan ya, macam integer 1 hmm, tak payah jarak space. Ah, okey okey. Sekejap lagi saya explain. Okey. Bagus soalan tu. Bagus soalan tu. Okey. Untuk IPO sudocode, okey, saya buat pakai cyber type lah eh. Okey. Sekejap lagi kita sambung. Okey. Macam mana nak tulis variable yang tepat? Okey. Kalau integer, okey. Saya okay, integer ada yang buat integer 1 rapat. Kenapa dia actually auto je, biarlah eh. Okay, integer 1 rapat. Ada yang buat integer 1 jauh. So yang mana satu yang betul? Kedua-duanya adalah betul. Ada lagi satu, ada yang nak buat integer underscore 1 pun betul. Okay, so apa beza ketiga-tiga ni? Okay, bila dekat dalam pengaturcaraan Java, variable mesti dalam satu perkataan. Dalam pengaturcaraan Java, saya tulis kat sini Java eh. Okay, yang ini IPO sudocode
dan juga flowchart. Okey, dan juga flowchart. Dia boleh tulis je mana-mana pun semua boleh. Tapi kalau dalam Java dia mesti jadi single word. Okey, contoh mungkin integer one rapat ataupun kita nak buat underscore pun boleh. As long as dia jadi one word. Okey, saya bagi lagi satu contoh kat lain. Kalau dalam IPO Sudoku you nak buat sum of two number. Tak ada masalah, boleh diterima. Tapi bila dalam Java, you akan buat macam ni, sum of two numbers. Sebab kita kena make it dia one word. Ataupun you nak buat sum underscore of underscore two underscore number. Okay, so that's why reason kenapa kita cari variable yang simple, sebab dalam pengaturcaraan dia tidak boleh lebih daripada satu perkataan. Kalau perkataan tu panjang, you have to make it in one word. Okay, so maybe untuk IPO Sudokup, mungkin kalau tak nak confuse, kita boleh start terus dengan rapat. Okay, boleh tak? Ataupun you rasa macam mana? Kalau mungkin kita boleh start dengan rapat terus kan? Tapi ada certain perkataan saya tak boleh rapatkan terus sebab salah dari segi etika IPO Sudoku dan flowchart. Contoh, net price. Net price. Okey, kalau net price saya tak galakkan you all cantum siap-siap. Sebab kalau cantum siap-siap itu adalah programming. Kalau boleh dalam IPO Sudoku dan juga flowchart kita tak nak lagi ada unsur programming yang ketara lah. Okey, so kalau net price kita jangan cantum dulu. Tetapi dalam Java dia akan bercantum. Okay, dalam Java dia akan bercantum ataupun kalau tak nak bercantum dia akan bercantum rapat macam ni, ataupun kita boleh letak underscore ataupun kita boleh juga buat net price P besar rapat. Okay, jelas tak untuk variable? Jelas ni. Okay, terima kasih tanya soalan tu sebab memang itulah yang selalu berlaku kan, masalah dia. Okay, selesai part yang ni. Okay, jadi dekat sini saya akan rapatkan teruslah supaya you all, sebab satu dua boleh rapat. Saya cuma risau bila sekejap saya rapat, sekejap saya tak rapat, takut keliru. Jadi untuk IPO Sudoku flowchart biasanya saya tak rapatkan dulu. Nanti dalam Java baru semua rapat. Sebab kalau macam IPO Sudoku integer one boleh rapat, net price tak boleh rapat. Dah jadi confused pula, sekejap rapat, sekejap tak. Itu je lah cerita dia. Okay. Okay, so selesai untuk proses. Dah selesai untuk proses. Saya punya pen tak aktif pula ni. Okay, so apakah, aktif pun. Okay, seterusnya. Untuk proses dah selesai, tinggal untuk output. Okay, output dekat dalam Sudoku dia jadi apa output ni? Dia jadi print ataupun display. Print, terus tulis sum. Okay, lepas tu dah habis, kita tulis stop di bahagian tepi. Okay, senang tak buat Sudoku? Sebab kalau ada IPO, kita memang perlu terus boleh tukar kepada Sudoku. Okay, sekarang saya nak you all cuba pula untuk buat yang kedua. Boleh juga type di ruangan chat di Google Meet, boleh type kat situ, saya akan baca kat situ. Untuk soalan yang kedua ni, find the average of three numbers. Tak nak lah, terus buat C, volume of sphere. Sebab nak jimat masa kan. Okay, kita jawab soalan C, volume of sphere. Cuba tuliskan dia punya IPO. IPO dah bincang semalam kan, you all buat Sudoku. Saya akan type IPO dekat sini. Input. Tapi sebenarnya ada lecturer yang ajar variable suruh rapat. Ada lecturer yang dah ajar suruh rapat. Tapi saya tak setujulah sebab bila saya pergi marking, memang sebenarnya dia tak benarkan lagi dekat IPO dan Sudoku buat rapat. Kecuali integer-integer tu boleh. Tapi kalau perkataan yang panjang tu, sebab dia tak nak, dia nak pelajar tahu itulah IPO. Bila Java baru kita rapat. Okay, proses calculate volume. Okay, sebab dekat soalan C ni mungkin ada sedikit kesilapan kot. Saya nak tengok you all cuba buat dulu. Especially dia punya formula. Calculate volume of, volume tak nak. Calculate volume based on radius. Okay, so output volume. So you all cuba tukarkan
kepada sudokod. Saya akan tengok jawapan you all betul ke tidak. Variable kena konsisten. Kalau kat sini radius, dekat sini pun mesti radius. Mesti kena konsisten. Kalau ini volume, so dekat sini pun mesti kena volume. Okay, cuba jawab untuk apa namanya ni? Sudokod. Okay, untuk sudokod eh. Meda bangun lagi sekali. You all jawab dulu sebab tak tahu lah full ni apa masalah dia ni. Okay, saya tunggu jawapan anda. Okay, sekejap. Ada yang nak jawab ke? Okay, nak jawab secara mid pun boleh. Okay, ada jawapan boleh type dekat chat di ruangan di YouTube ataupun di Google Meet. Okay, ada yang dah type dah. Alright, Goki dah type dah. Wow, okay, ini jawapan Goki. Saya akan, thank you Goki, saya akan pastekan di YouTube supaya saya boleh pin dekat sini. Okay, kita tengok jawapan Goki. Okay. Betul lah ini formula untuk sphere. Okay, saya tak boleh pin dekat sini. Saya akan type dekat sini dulu. Sebab ada beberapa benda saya nak betulkan. Okay, so tadi Goki dah, dia dah letak tab dah. Okay, ada lagi tak jawapan lain? Adakah semua jawapan sama? Jawapan saya sama tapi pi tu saya buat 3.142. Ya, yeah, betul. Okay. So yang dekat sini lah kita akan betul-betul kan. Okay, thank you Goki. Betul dah ni. Okay, start dengan stop. Okay, bagus. Okay, start dengan saya besarkan sikit dulu eh. Okay. Saya besarkan sikit. Okay. Okay, boleh nampak eh. Okay, so sekarang kita tengok dekat sini. Kita akan semak sama-sama. Okay, untuk start. Okay, oh, dia tak mau pula dah. Okay, start, stop. Okay, tak ada masalah. Kadang-kadang start dengan stop dapat setengah-setengah markah. Indentation. Indent, bagus. Okay, lepas tu kita akan read radius. Okay, read radius, betul. Volume, betul. Consistent variable, betul. Okay, saya nak tarik ni dulu. Bagi radius ni duduk sekali. Dia tak mau naik atas ke? Okay, dapat pun. Okay. So, formula dia kena buat macam ni, betul. 4/3. Jangan buat macam ni. 4/3. Sebab dalam pengaturcaraan Java, dia hanya boleh baca single line. So kita kena make it the formula in single line. So kalau 4/3 dia dah jadi dua line. Line 1, line 2. So kita kena ubah menjadikan dia 4/3 macam ni. Ataupun kalau tak nak tulis 4/3, apa lagi cara yang kita boleh tulis? Kita buat kurungan hujung baru letak bahagi 3 tu. Buat kurungan, kurungan siapa yang kurung eh? Kurung siapa tu? 4 darab. Oh, okey, okey, okey. Kurungan. Okey, okey, satu-satu. Satu-satu, saya tulis balik kat sini. Okey, ada juga yang nak tulis 4, lepas tu darab dengan radius. Darab dengan 3.142. Darab. Darab radius.
Okay. Radius lagi. Okay. Lepas kurungan. Tu, tutup kurungan. Per tiga. Yes. Betul. Ini pun boleh diterima. Bagus. Boleh diterima. Ada lagi tak jawapan lain? Okay. Kena jadikan satu baris. Okay. Untuk pi ni. Okay. Pi ini kita tak boleh letak pi sebab komputer tak faham apa itu pi. Kita kena letak value. Sebab komputer dia hanya akan faham nilai yang ada variable. Kalau tak ada nilai, kita kena letak dia punya variable. Contoh radius, tak tahu lagi value dia apa, kena letak variable. Tapi kalau pi, kita dah tahu dah pi adalah 3.142. So terus kena letak value 3.142. Ataupun ada lagi cara lain. Ada lagi dua cara sebenarnya. Apa lagi you all boleh buat untuk formula ni? Kita juga boleh tulis volume sama dengan 4 per 3 berapa nilai dia? Cuba bahagi siap-siap. 4 per 3. 1.333. Ya, ataupun you boleh juga tulis 1.333 darab dengan 3.142 darab dengan saya buat R, kalau tak panjang sangat, darab R, darab dengan R. Ataupun boleh juga you tulis volume sama juga dengan 1.333 darab dengan 3.142 sama dengan 22/7 eh. Berapa pi dalam bentuk pecahan? Boleh juga 22/7 macam tu pun boleh juga. Okay, as long as single line. Okay, boleh? So, jelas dah kan? Nak tukar formula tu mesti jadikan formula dalam single line. Okay, so saya padam dulu. Okay. So dekat sini dah betul dah, cuma kita nak ubah hanya perkataan pi sahaja. Okay, so pi ni kita akan tukar kepada 3.142. Okay, boleh? So ada satu lagi kesilapan yang biasa pelajar buat adalah, okay, bagus Goki dah nampak dah yang ni. Yang ini ada pelajar dia buat radius kuasa 3. Kalau radius kuasa 3 dia dah menjadi dua layer. Layer 1, layer 2. Tak boleh. Dalam Java dia single layer. So start daripada pseudocode kita akan terus buat dia dalam satu line. Okay, ada soalan tak? Okay, jelas eh? Okay, sekarang dah nampak kan Hakim? Okay, so dah jelas dekat situ. Okay, di Google Meet semua okay, settle, selesai. Okay, so kalau dah faham macam mana nak buat pseudocode, sekarang saya akan ajar cara buat flowchart. Boleh? Bersedia? Ataupun nak satu lagi contoh pseudocode? Satu lagi medium. Satu lagi contoh pseudocode. Okay, saya nak you all bagi saya soalan. Nak satu lagi contoh, nak soalan yang mana? Bagi tahu je page berapa, soalan mana. Sama ada di YouTube ataupun di Google Meet, tengok soalan apa you nak saya bincang. Kita akan buat daripada IPO, pseudocode dan juga flowchart. Ataupun macam ni. Saya buat flowchart dulu satu untuk yang ni. Nanti next, awak bagi soalan mana nak buat, kita akan buat daripada IPO, pseudocode dan juga flowchart. Boleh tak? Boleh, madam. Okay, boleh. So sekarang kita nak tukarkan pseudocode ini kepada flowchart. Sangat-sangat senang. Okay, senang je. Kita nak tukar. Lepas ni kita akan ambil satu soalan, kita akan buat complete set. Okay. So saya kecilkan dulu jawapan untuk IPO ni. Saya kecilkan sikit yang ni. Okay, sekarang kita buat sama-sama. Kita nak tukarkan pseudocode yang ni menjadi flowchart. Okay.
Saya nak ringkaskan buat R saja eh, sebab nak lukis nanti jenuh saya nak tulis. Saya tulisan dalam buruk. Okey, saya buat R, buat R. R boleh diterima sebab R memang nama komersial untuk radius. Okey. So macam mana nak buat flow chart? Kita nak tukar flow chart eh. Okey, untuk flow chart saya buka ni dulu. Oh, saya belum letak lagi gambar flow chart. Okay, tak apa, tak apa. Okay, kejap. Okay, untuk flow chart. Mana flow chart ni? Okey, yang ini ya. Oh, dah ada sebenarnya dekat saya punya ni. Lupa tadi. Tutorial. Okay, you all boleh cuba dulu buat flowchart sambil rujuk page 9. Sementara saya duduk cari ni. Ah, okay, yang ini yang saya nak ni. Okay. So, okay, dalam flowchart ada simbol yang kita kena pakai. Okay, simbol yang pertama untuk start dan juga stop, kita akan pakai simbol nama dia terminal shape dan dia bentuk macam ni lah, macam capsule. Tujuan dia kita akan gunakan dia untuk beginning dan juga end. Maksudnya ini kita akan pakai untuk start dan juga stop. Okay, yang kedua, bentuk parallelogram. Ini parallelogram dan parallelogram hanya bentuk macam ni saja diterima. Kalau you all tertulis parallelogram terbalik macam ni, ni tak diterima. Hanya parallelogram ini saja yang diterima. Okay. Dan ini adalah untuk input dan juga output sahaja. Iaitu kita buat untuk read ataupun display. Okay. Read ataupun display. Yang ketiga, bentuk rectangle ini adalah untuk proses. Okay, untuk proses di mana dekat dalam ni kita akan tulis formula. Dan kita ada arrow down dan juga arrow up. Dan yang ini, yang ketiga ini nanti kita akan guna dalam control structure selection dan juga repetition. Okay, so untuk sequence kita hanya akan pakai start dan juga stop. Untuk sequence kita pakai start dan juga stop, lepas suri dan display, formula dan juga arrow. Okay, baik. Sekarang kita akan cuba buat yang tadi. Okay, ni eh. Cuba you all sketch dulu. Sekejap kita tengok betul tak jawapan you all tu sama tak dengan saya. Okay, sekarang saya akan lukis. Kita buat sama-sama. Okay, untuk start, bentuk apa? Boleh tolong respon. Start bentuk apa? Oval shape. Ah, oval shape. Okay, saya kesana sikit. Okay, oval shape. So, nak lukis tu dia mesti pastikan dia touch betul-betul lah dekat skrin saya nak ambil. Inilah, aku cantik sikit. Okay, bentuk oval shape. Eh, sekejap dia tak aktif pula. Okay. Eh, kenapa pen saya tak mau pula ni? Okay, boleh dah. Okay.
So oval shape. Okay. Dan dekat dalam ni kita kena tulis apa? Nak tulis apa ni ini? Ini pindah ke sini. So kat sini start, so dalam ni tulis juga start. Okay, senang je flowchart. Okay, yang kedua. Buat arrow. Okay, lepas tu yang ini, kita tengok yang ini. Read. Read ni adalah input. So kalau itu untuk input. Boleh bagi tahu apa bentuk untuk input? Parallelogram untuk proses. Parallelogram untuk input dan juga output. Okay, betul. Ya, yeah, betul. Parallelogram. Okay, so kita tulis parallel. Pastikan dia touch ni. Diagram tu mesti kena touch. Okay, betul. Parallelogram untuk input dan juga output. Okay, pastikan kena touch dekat sini. Tak boleh hanging. Bila draw tak boleh hanging. Okay, apa yang kita nak isi dekat bahagian dalam ni? Read R. Okay, betul. Okay, saya pula yang tersilap tadi. Okay. So, read art tulis dekat dalam ni. Okay, dah selesai yang kedua. Okay, yang ketiga. Yang ketiga ni. Apa kita nak buat dekat dia punya shape? Untuk formula. Kita lukis rectangle. Okay. So, formula kita akan buat dalam bentuk rectangle. Okay. Kalau saya buat macam ni, markah akan kurang. Kenapa kurang? Sebab anak panah tu tak touch kepada. Tak touch. Betul, dia hanging. So kalau hanging macam ni nanti kena tolak markah. Okay, so kena buat betul-betul lah. Saya buat tulis dekat sini dia macam susah sikit kan. Okay, so betulkan balik. Okay, ataupun buat shape dulu baru buat arrow, senang kita nak bajet kan. Hero tak boleh sengit sebenarnya. Kena tegak aje. Alhamdulillah. Okay. Seksa nak lukis kat sini. Okay. So dekat dalam tu nak tulis apa? Yang inilah volume ni. Okay. Volume ni tulis kat sini. Salin balik je. Apa yang ditulis kat situ salin balik dekat dalam ni. Volume sama juga dengan 4 over 3. Times dengan 3.142 times dengan R times dengan R times dengan R. Selesai dah. Okay, yang ketiga. Yang ketiga, kita nak buat bentuk apa? Parallelogram tu. Okay. So, saya buat bentuk dululah supaya senang saya nak bajet dia punya arrow. Okay, buat bentuk parallel. Okay, garis. Mesti sebaris ni. Arrow mesti sebaris. Okay, dalam tu nak tulis apa? Display volume. Ya, yeah, saling je balik. Sama je. Display volume. Okay, last sekali. Adalah bentuk. Tengok tak sentuh oval. Lagi. Oval. Okay. Menggigil nak lukis. Okay, over saya ni tak berapa betul ni. Okay, takpelah you all buat betul-betul eh. Okay, dan kita tulis stop. Dan markah untuk flowchart ni dia besar. Kadang-kadang sampai 5 ke 8 ke 10 markah pun ada. Okay, kalau yang macam ni 5 markah lah biasanya. Okay, so senang je. Kalau you dah ada IPO, you senang buat pseudocode. Kalau ada pseudocode, you senang buat flowchart. Okay. Ada student, macam student bila tengok soalan antara pseudocode dengan flowchart dia nampak flowchart dulu boleh, tak ada masalah. Contoh saya bagi soalan. Saya bagi soalan ni, saya kata okay buat IPO, buat pseudocode, buat flowchart. For sure you akan buat IPO dulu, tapi antara pseudocode dan flowchart you all boleh buat mana-mana dulu. Macam kalau saya, saya suka buat flowchart dulu baru buat pseudocode. Terpulang tak ada masalah, boleh je. Okay. So sekarang kita akan cuba buat satu soalan. Okay, satu soalan. Soalan ni saya ambil daripada buku tutorial lah. Terus kita ambil exercise 2. Okay, exercise 2 page 13. Okay, page 13 ada tak dekat sini eh. Kita terus buat satu. Ini exercise 3. Exercise 2. Okay, yang ni. Okay, kita cuba jawab soalan ni. Kita akan jawab beberapa soalan sahaja.
Okay. Boleh typekan jawapan dulu untuk soalan 1, 2, 3, 4. Ha, typekan jawapan dulu. Saya akan pinkan jawapan tersebut. Okey, untuk soalan yang pertama dulu. Mana pula dia pergi? Okey, define algorithm. Okey, sila type. Kalau tulis read radius, okey. Okey. Faham. Thank you tak bagi tahu. Okey. Sekejap eh. Okey, kita tengok yang ni. Okey, apa yang dimaksudkan oleh Irdiana ni? Okey. Kita tengok balik yang kita dah buat tadi. Okey. Irdiana kata, "Madam, kalau tulis read radius dalam parallelogram tu boleh kan?" Boleh. Okey. So, kalau dekat sini you nak tulis radius, boleh, tak ada masalah. Yang ni tadi saya ringkaskan sebab saya nak tulis banyak kan. Bila tulis kat sini radius, okay, bila you buat radius dekat sini, so you have to make sure that dekat sini pun you kena tulis radius. Sebab variable mesti consistent. So akan tulis radius, darab radius, darab radius. Okay, boleh Irdiana? Variable kena consistent. Okay, boleh. Okay, ada lagi soalan lain? Saya tengok dekat meet dulu kalau siapa-siapa ada soalan dekat meet. Okay, Goki. Okay, saya salin dulu jawapan Goki. Thank you. Okay, saya akan pin jawapan Goki dulu. Okay, an algorithm is a step-by-step instruction that we transform the input into output. Itu untuk jawapan bagi soalan yang pertama, define algorithm. Okay. Soalan yang kedua. Purpose of algorithm. Apa dia purpose of algorithm? Adakah dia jawapan yang sama ataupun tidak? Ada yang nak buat untuk purpose? Okay, sebenarnya kalau kita ambil define algorithm tu, kalau you ambil daripada well-defined procedures that allow computer to solve a problem, sebenarnya bila kita buat soalan define biasanya kita akan buat dua soalan, iaitu what is dengan what for. Okay, so what for ni dia punya function ni lah. Okay, so actually jawapan yang Goki bagi tadi tu dah cover dah untuk purpose tu. Okay, step by step instruction to transform from input into output. So untuk define algorithm boleh ambil yang well defined procedure. Okay, yang ini saya tunjuk balik yang ni. Mana tadi algorithm? Okay, yang ni. Yang saya garis ni. Okay, boleh ambil dua-dua ni sekali. Sebenarnya dia ada what is dengan what for sekali. Okay, ambil well defined procedure sampai step by step. Kalau soalan minta define algorithm, boleh terus ambil step by step instruction ni pun boleh. Okay, kita terus pergi kepada soalan yang seterusnya. Soalan yang kedua. Okay, soalan yang ketiga. Okay, soalan yang ketiga. Okay, boleh bagi tahu soalan yang ketiga? Okay, soalan yang ketiga. Okay, ini Goki bagi lagi jawapan. Okay, saya tak tahu dekat YouTube takut tak nampak kan. Okay, boleh je diterima. Okay, untuk soalan yang kedua. Okay, to solve an ultimate solution tu pakai boleh juga. Okay, boleh tambah juga. Tapi yang tadi yang penting tu step by step instruction to transform from input into output. Okay, pseudocode dan juga flowchart. Ya, betul. Pastikan ejaan dia mesti kena betul. Pseudocode, flowchart mesti spelling kena betul. Okay, bagus. Thank you. Begitu juga di Google Meet, Rais pun dah jawab ni, pseudocode dan juga flowchart. Okay, bagus. Seterusnya, soalan yang keempat. Okay, yang keempat. Sila jawab soalan yang keempat.
Okay, apa yang kita nak tulis dekat dalam box ni, pastikan you tulis dulu jawapan tu dekat sini eh. Kalau sudokod, tulislah sudokod. Okay, tulislah sudokod kat sini. Kalau flowchart, tulislah flowchart dekat sini. Baru explain dekat bawah. Okay, so apakah jawapan untuk soalan nombor 4? Okay, soalan nombor 4, saya tunggu jawapan daripada anda. Lepas tu baru kita buat soalan yang di bawah ni. Okay, saya tunggu jawapan dulu. Sementara tu, untuk soalan nombor 6 nanti, kita akan buat dua soalan sahaja. So, you all pilihlah nak buat soalan mana, kita buat dua je. Okay, sebab kita nak masa kan. Masa ni pun dah dekat 11:30 dah. Dah 1 jam dah. Kita akan buat dua ataupun kita buat satu je. Buat satu lah kot eh. Jimat masa. Kesian korang datang nanti habis pula. Soalan nombor 6 nanti pilih satu soalan. Kita buat daripada IPO, sudokod dan juga flowchart. Okay, mana jawapan untuk, saya tengok dekat meet dulu. Tak ada lagi jawapan. Untuk soalan yang nombor 4. Okay, soalan nombor 4. Okay. Taipkan jawapan untuk soalan nombor 4. Okay, thank you. Alif. Alif, oh ramai yang dah type dah. Okay, saya ambil yang daripada atas ni lah. Alif dah type dah. Okay, saya akan pinkan dekat sini. Okay, ni daripada Alif. Return of an algorithm using semi-formal language with limited vocabulary. Okay, sudokod. Semi-formal written of using semi-formal language. Ya, betul. Okay. Kalau boleh. Betul dah tu ada algoritma. Okay, boleh betul. Jawapan ni betul. Untuk sudokod, betul. Okay, ada jawapan lain? Cukup dah tu. Okay, ada semi-formal language, betul. Okay, seterusnya saya ambil untuk. Okay, Goki dia bagi lain sikit jawapan dia. Okay, kita tengok eh. Goki bagi lain sedikit jawapan. Sebenarnya boleh je janji ada keyword dia. Okay, saya akan pin jawapan daripada Goki pula. Okay, lain sikit kan jawapan kan, tapi sebenarnya maksud dia sama je ke dengan Alif tadi. Okay, pun betul. Ini menggunakan English like language. Boleh. Okay, betul juga. Okay, kita tengok lagi jawapan daripada Google Meet. Okay, Goki juga bagi untuk flowchart. Alif pun ada bagi untuk flowchart. Saya ambil sekaligus boleh kot. Okay, thank you Goki dan juga Alif. Saya cuba pinkan sekaligus. Okay, yang atas tu adalah Goki punya. Ah, okay ni eh. Okay, ni ada nama Alif termasuk dalam ni. Okay, untuk Goki punya flowchart use geometrical shape that are connected by flow lines to design an algorithm sampai sini. Ya, betul untuk flowchart. Okay, Alif pula jawab. A set of standard shape box that are connected by flow lines to represent. To represent, sekejap saya ke tak salin habis. To represent an algorithm. Okay, ada jawapan dekat sini eh. To represent an algorithm, betul. Okay, boleh juga diterima. Saya salin tak habis tadi. Oh kat bawah ni. Ha. Okay. Okay, selesai. So sekarang kita akan pergi kepada, thank you yang menjawab soalan. Okay, sekarang kita akan pergi kepada soalan nombor, okay, nombor 5. Nombor 5. Okay, nombor 5 ada siapa nak jawab tak? Okay, nombor 5 you all boleh, saya terus type dekat sini lah. Okay, kita nak jimatkan masa. Okay, nombor 5 you all boleh tulis. It is easy to understand, betul tak ejaan tu, type and flow of instruction
in graphical representation. Betul tak eja tu? Oh, sorry, ada salah eja. Representation instruction. Okay. So, ini jawapan untuk soalan yang kelima. Okay. Okay, sekarang soalan nombor 6. You all pilih nak soalan mana kita buat sama-sama? Okay, pilih satu soalan. Soalan E boleh? Macam susah je. Soalan E. Wah, boleh. E susah macam mana nak buat ni? Cik. Okay, baiklah soalan E. Boleh sujulah semua. Okay, so kita akan buat soalan E. Page 13. Okay, page 13. Okay, so kita buat sama-sama soalan E. Dan saya minta respon juga daripada you all semua supaya ini soalan E tadi. Soalan E yang ini. Dia nampak je susah sebab kita tak buat lagi kan. Silap-silap soalan E paling mudah sekali daripada soalan lain. Okay, saya buat turun bawah dulu sebab dia berimpit dengan orang lain. Sekejap. Mana soalan tu? Oh, patutlah. Okay, so inilah soalan E. Saya crop dulu soalan dia supaya tak nampak banyak sangat. Nampak banyak kan? Confused pula you all nak tengok. Okay. Okay, so inilah soalannya. Uish. Asyik lari je dia. Okay, boleh lah kot, boleh nampak kan? Dah besar kan? Dah cukup besar kan? Boleh, madam. Okay, dia asyik nak melarikan diri je. Okay. Alright. So sekarang kita akan buat IPO dulu. Saya tak pakai pen lah. Nanti draw je baru saya pakai pen. Sebab tulisan pun tak berapa elok kan. Nanti you all tak faham pula. Okay. Kita buat sama-sama. Saya tak akan bagi jawapan. Saya tunggu jawapan daripada anda. Okay. Kita akan saya buat dalam bentuk table lah. 1, 2, 3. 3 or 2 dulu. Okay. So ini kita akan buat. Okay, you all prepare jawapan dia IPO Sudoku. Ni macam lapor lah nak nampak problem analysis. Okay, problem analysis. Okay. Input dulu. Okay, apakah mail input? Mail price. Okay, kita tengok kat sini. Okay, dalam soalan, kena ambil juga pen ni. Dalam soalan, kita paling senang nak nampak dia punya apa? Apa yang kita boleh nampak dekat dalam soalan ni? Apa paling senang nak nampak dalam ni? Input ke, proses ke, output? Output. Apa output dekat dalam soalan ni? Total price. Pandai. Okay. Total price. So output dia total price. Jadi kita tulis dulu dekat sini. Output kita adalah. Okay. Total price. Kalau nak rapat boleh tapi saya tak galakkan. Nanti kita rapat masa dekat dalam Java. Baru you tahu beza Java dengan product analysis. Okay. Total price. Okay. So sekarang. Macam mana kita nak tentukan kita punya input ni? Kan susah kan? Macam apa input dia? Apa cara kita nak tentukan input kalau kita tak dapat detect? Apa cara dia?
apa yang boleh formula. Ya, betul. Kalau kita lost, nak cari dia punya input, kita buat formula. Okey, nak cari input kan, kita keliru. Buat formula. Okey. So, apakah formulanya? Saya type lah. Okey. So, kita buat formula baru kita boleh nampak apakah input dia. Okey. Allah, susah pula benda ni. Okey. So, kita nak cari total price. Kena bagi tengok nampak soalan. Ah, okey. So, apakah formula yang kita nak buat? Total price. Boleh nampak tak tulisan kecil ni? Total price sama juga. Nampak, media. Nampak eh? Tak kecil sangat kan? Saya risau aku tak nampak ni. Nanti penat je tengok. Okey. Okey. Total price sama juga dengan macam ni nak kira. Macam ni nak kira logiknya lah. Kalau kata tak nampak juga. Okey, tak nampak juga macam ni. You bayangkan you beli MFC tu kan? You beli MFC. Okey, katakan you kena membayangkan benda ni. Katakan macam mana nak lukis? Okey, inilah you punya set box tu. Jangan ambil warna lain lah. Bila tak nampak, you kena imagine. Ini you punya mail. You punya mail. Lepas tu mail ni dia tulis harga dekat sini. RM, nak bagi senang kira eh. RM20. Okay, tapi bila you bayar, adakah you akan bayar 20 ni? Tak. Ah, you mesti akan bayar, betul. You mesti akan bayar 20 plus-plus. Betul? So, macam mana nak kira kat sini? Cuba you bayangkan harga yang you beli tu RM20. So, cuba bagi jawapan dekat saya. Macam mana nak kira? 1.06. Okay. You buat kat sini 1.06. Saya type dia dulu. Darab. Darab. Darab mail price. Darab mail price. Okay. Okay, lepas tu? Lepas tu tambah. Tambah. 1.10. 1.10. Darab mail price. Darab mail price. Okay. Kita tengok dulu yang ni. Okay, saya relatekan dengan situasi yang sebenar. Situasi yang sebenar. Macam mana kita nak kira? Okay, saya beli RM20. Okay, saya beli RM20. Sekejap eh. Dia tak aktif balik dah saya punya pen ni. Okay. Dia tak mau bagi saya tulis. Ha, boleh dah. Okay. So dalam situasi sebenar awak beli RM20. RM20. So awak dikenakan tax, nampak ni government tax ni. Tax 6% dan juga service tax 10%. Jadi you kena tambah duit you sendiri. Jadi dekat sini 20 maksudnya biasanya secara normal lah you akan buat mesti 20 darab dengan 6% tu kan. Okay, ini tax yang you kena kan. Dan you akan kena tambah dengan duit you lah 20 tu. Itu satu untuk tax. Yang kedua you akan kira 20 darab dengan 10%. Ini untuk tax lagi satu. Dan you akan tambah dengan you punya duit. Okay, secara kasarnya macam tu lah. Okay, kenapa dapat 1.06 ni? Okay, 1.06 ni sebab yang kita kena bayar, saya padam dulu. Okay, nampak tak kat sini 6% bermaksud 0.06. Okay, 20 adalah harga asal kita. Sebab tu kat sini 1. Maksudnya 1 darab 20 kita akan dapat 20 ni. So yang 20 ni adalah 1 di sini. Kita dah letak dah siap-siap 1. Maksudnya di sini ada 1 tambah dengan 0.6. Okay, 1 ni ada RM20. That's why kita ada yang ni je. 1.06 darab dengan mail price. Tak perlu tambah 20 lagi sebab kita dah letak 1 di depan. Okay, kalau you tak nak buat macam tu, okay, you boleh nak buat cara yang terlalu manual. Okay, you akan buat macam ni. Okay, saya tulis lagi satu. Mungkin you akan tulis
0.06 darab dengan mil price. Okey, ini darab. Lepas tu tambah dengan 20. Benda ni adalah sama maksud dia dengan yang di atas ni. Okey, boleh tak? Okey, begitu juga dengan yang di belakang. 1.10. 10 ini adalah 10%, 1 ini adalah RM20 yang kita yang duit kita tu. Okey. Okey, harap nampak kod dekat sini. Boleh tak? Saya akan terus pergi pada buat formula. Boleh, eh? Medium. Ya. Yeah. Yang 1.10 tu, saya silap tadi, sepatutnya 0.10. Mana 0.10? Ah, sepatutnya 0.10 je. Oh, bukan 1.10. 0.10 je. Okey. Kenapa tak ada satu pula yang ni? Sebab kita nak tambah yang lagi. Sebab yang tu kita nak tambah yang lagi untuk 10% je. Oh, tak darab dah dengan harga dia. Sebab Next. Okay. Ataupun satu lagi cara. Okay, cara lagi satu macam ni. Okay, saya padam dulu yang ini. Okay, kan dah ada banyak teks kan? Okay, saya padam dulu. Okay. Boleh je macam-macam cara kira pun boleh. Okay, sekarang cara kira yang saya tunjukkan. Okay. Sekarang teks yang kita kena bayar adalah 6 dan juga 10. So total teks kita berapa? Total teks 6% tambah dengan 10% kan? So total kita 16%. Ataupun sama juga dengan 0.16%, betul? Betul tak? Saya kena, dapatkan respon. Betul, madam. Okay, so kalau total tax kita 0.16%, berapa kita kena bayar? Ni lagi senang. Berapa kena bayar? Apa formula dia? 1.16 darab mil price. Yes! Senang kan? Tak ada pening. So senang je. Kita dah ada tax kita yang ini. Jadi senang cerita. Kita nak dapatkan total price sama juga dengan 1.16 darab dengan mil price. Settle dah. Satu je formula dia. Dapat tak? Sebenarnya yang atas ni pun boleh. Yang atas ni pun boleh. Cuba you kira sekarang. Cuba tekan calculator. Cuba you kira berapa dapat jawapan kalau katakanlah saya beli makanan tu harga dia RM20. Lepas kena tax dengan gunakan formula ni, berapa value yang saya kena bayar? RM berapa? Cuba you kira. Minta seorang kira. RM23.20. Okay, RM23.20. Okay, sekarang cuba you gantikan nilai tu dekat dalam ni. 1.06 darab dengan 20 tambah dengan 1.10 darab dengan 20. Apakah jawapan dia? Cuba kira. So bila you buat formula, you mesti kena uji formula tu. You mesti kena test adakah formula tu jawapan dia betul ataupun tidak. Bukannya kalau you buat formula terus tak kira. No, you kena check. Okay, buat formula you kena test. Betul tak? Logik tak jawapan tu? Okay, ada siapa-siapa tolong kira? Nanti dapat 43.2 weather. 43.2 kat sini, 43.2. So betul ke tak? Okay, lagi satu tadi. Tadi Rais kan? Tadi Rais kata ini bukan satu, ini kosong. Kan? Okay, cuba kalau kosong pula apa nilai yang you dapat? Cuba kira. So kita ada tiga value dekat sini. Cuba you kira. Okay, cuba kira dulu. Kita tengok yang mana satu yang betul. Boleh tak you all yang lain pun tolong check? Madam. Atas tu sebenarnya kena tulis 0.06 darab 20 tambah dengan 0.1 darab 20
tambah dengan 20. Okey. Okey, itu formula Gokey. Okey, formula Gokey pula kita tulis. Kita tulis dekat sini. Okey, total price sama juga dengan 0.06 darab 20 tambah dengan 0.10. Okey, 0.10. Okey, darab dengan 20. Okey, then lepas tu kena tambah dengan 20, betul? Okey, cuba kira apakah nilai dia dekat sini. Sebenarnya sama dengan bawah. Bawah tu apa nilai dia? RM 20? 3.20. Okey. So sebenarnya ada macam-macam formula kita boleh guna. As long as dia memang logik, ha, dan you kena test formula tu. So jawapan dia adalah RM23.20. Okey, saya nak minta tadi, kira, cuba kira ni kalau ini letak kosong tadi. Kan tadi kata ini bukan satu kan, letak kosong. Apakah nilai yang you all dapat? Dapat 23.20. Ya. Yeah. Okay. So sekarang dah nampak dah macam mana nak buat formula? Nampak? Ya. Yeah. So kalau you tengok dekat dalam ini, apakah variable yang ada dalam formula tadi? Variable yang ada. Kalau ikut Gokey, ni 20 eh. 20. 20 ni nilai apa sebenarnya? Ini adalah mail price. Ini pun mail price. Sama juga dengan formula saya, MP ni mail price. Sama juga dengan formula di atas, mail price. So kita nampak dekat sini input kita adalah apa? Input kita mail apa? Price. Mail price. Okay, so sebab itulah you kena buat formula. Kalau buat formula memang you senang nak cari you punya input. Okay, jenuh pula nak padam semua eh. Okay, so ingat eh bila buat formula you kena uji formula tersebut. Jangan tulis-tulis tinggal, kena test sebab belum tentu formula yang kita buat tu betul dan formula tu dia bukannya satu cara, dia boleh lebih daripada satu cara. Okay. Okay, so kita patah balik dekat sini. So kat sini saya nak buat formula saya lah ya. Formula Gokey tadi pun boleh tapi saya guna saya punya formula lah. Okay, so total price adalah 1.16 sebab saya dah campur semua sekali price tu darab dengan mail price. Okay, so kita patah balik dekat IPO. IPO, jadi kita punya proses, kita punya input adalah mail price. Okay, so prosesnya apa? Boleh bagi tahu prosesnya apa? Calculate total price based on mail price. Okay, calculate total price based on mail price. Okay, settle. Pastikan kena konsisten eh. Kena konsisten. Okay. Oish, ya astaghfirullahaladzim. Mana pula dia pergi ni? Ya Allah. Sat. Dia dah. Okay, dah medium. Tak payah nak sibuk-sibuk tulis macam-macam. Okay. Variable kena konsisten eh. Okay, kalau mail price. Sorry, mail price mesti konsisten dengan mail price di sini. Okay, kalau total price mesti kena konsisten total price. Variable tak boleh ubah, kena sama. Okay, so macam mana nak buat pseudocode? Okay, bagi tahu saya cara nak buat pseudocode, boleh type juga dekat situ. Oh ni, Atifah type apa tadi ni? Tak perasan. Okay, Atifah, typekan pseudocode untuk saya. Okay, saya tak tengok dekat Meet dah ni. Sana, adakah yang type dekat Meet? Okay, tak ada dah. Okay, so sebab kita nak habiskan yang ni, lama dan kesian korang lama live. Okay, untuk pseudocode, saya akan tengok di YouTube ataupun boleh je siapa nak respon dekat Google Meet, boleh terus respon. Saya type apa yang you all cakap. Okay, mula-mula kita start. Okay, baik. Lepas tu jarak, read mail price. Saya ambil yang ni lah. Okay, read, type je lah. Type je lah. Mail price, okay. Lepas tu. Total price. Mm-hmm. Ini ikut yang ni ya. Ni ikutlah formula awak tadi pun tak kisah eh. Ikut je kalau Gokey nak pakai formula dia, boleh je pakai formula tadi. Tak ada masalah. Okay. Saya besarkan sebelah sini pula. Lepas tu. Sana. Okay, lepas tu display total price.
Okay. Lepas tu kita stop. Okay, kita stop kan. Okay. Bila bagus, betul lah. Betul lah secara kasarnya, tapi secara secara tak kasarnya ada salah dekat sini. Hmm. Salah bukan salah Raisa, salah saya. Okay, kat mana kat sini kesilapan? Kalau buat coding ni ada yang error kat sini. Cuba bagi tahu saya. Meda tak, yeah. Meda tak rapat kan? Tak rapatkan apa tu? The price. Oh, yang tu. Price. Okay, yang tu tak, yang tu bukan. Ada satu lagi, satu lagi. Yang stop to extra capital. Oh, yang ni. Oh, ini boleh. Ini tak apa, boleh. Tapi yang Goki cakap tu betul. Start Daniel Ros. Okay, Daniel Rosman. Rosman ke Rosman? Start betul. Ada satu lagi. Variable tak konsisten. New price and ni. Ha. So kalau tiba besar tiba kecil ni akan menjadi satu kesalahan. Okay, inilah yang kata variable tak konsisten. Dia kena konsisten. Alright, pandai pun, nampak pun. Okay, sekarang kita nak buat flowchart. Okay, nak buat flowchart. Next video dah boleh buat Java dah. Okay, kena konsisten. Okay, untuk flowchart. Okay, untuk flowchart, saya ambil balik je yang ni. So, benda yang sama tapi kita tukarkan dia menjadi flowchart. Okay, benda yang sama je. Nampak ni? Saya saya copy paste je benda yang sama. Lepas tu kita buat dia dalam bentuk flowchart. Okay, so nampak tu? Okay, so benda dah ada, sama je. Yang ini saya ambil daripada sudoku ni, benda yang sama. Tak ubah langsung, kita buat flowchart saja. Okay. Lepas tu yang ini bentuk apa? Read bentuk apa? Bentuk oval. Oval untuk start, untuk read. Parallelogram. Parallelogram. Arrow jangan lupa. Touch. Lepas tu formula. Rectangle. Oh sorry lah, garisan saya ni, you all kena garis rectangle betul-betul eh. Okay. Lepas tu line dan macam ni tak boleh ni. Kena betul-betul cantum. Okay, lepas tu display masih lagi parallelogram. Lukis tak semestinya pakai pembaris, tapi kalau teruk sangat macam saya ni kena pakai pembaris lah. Dan ini bentuk oval. Dah siap dah flowchart. Okay. Parallel Nova Hana Ashikin. Ya betul. Atifah total price. Okay betul. Okay, so dah selesai dah. Hari ni saya nak ajar buat sudocode dan juga flowchart. Senang tak? Ke ada yang confused boleh tanya. Sebab saya dah habislah ajar hari ni. So, untuk tutorial, you all saya minta sangat cuba jawab semua soalan ni. Kita akan bincang soalan muka surat 13 tadi. Okay, saya akan bincang nanti dalam kelas lah, dalam kelas next tutorial. Okay, ada apa-apa soalan? Boleh tak senang tak? Kalau senang, cuba type senyap senang dekat situ. Ataupun cakap, saya suka programming, saya suka Java. Okay, cuba type. Kita dan Abi dah kita punya sesi ni. Senang, Adam. Saya suka. Kan, senang. Tapi lepas ni kita akan jumpa yang susah. Tapi bila kita mula dengan mudah, insyaAllah kita boleh hadap nanti benda-benda yang susah. Okay, tak ada apa yang mudah dalam dunia ni. Tapi yang penting kita enjoy dengan subjek tu, insyaAllah kita boleh buat. Okay, ada apa-apa soalan lagi? Kalau tak ada, kita stop sini. Terima kasih banyak-banyak pada semua student ni dan mungkin ada student yang lain pun. Terima kasih banyak-banyak sebab masuk dan menggunakan data anda dengan banyaknya. Saya minta maaf lah. Okay, tapi nak buat macam mana kan? Mudah-mudahan anda semua dipermudahkan semua urusan, dapat belajar dengan baik, diberikan ketenangan, dapat terima pelajaran dengan mudah. Okay. Okay, Aisyah tu Uzma senang je medium. Senang. Saya suka. Oh macam memeh pula. Thank you Madam, sama-sama. Saya suka Java. Yes, very good. Bila you tulis perkataan suka tu actually automatically dalam jiwa you akan rasa wah macam wah bestnya kan. Okay, sama-sama. Okay, terima kasih juga student dekat Google Meet yang sama-sama dengan saya. Sepanjang sesi ni banyak juga komen senang. Okay, Alifuddin senang Madam. Alhamdulillah senang. Alhamdulillah Alia semua. Okay, terima kasih semua yang ada dekat Meet saya ni. Ada Alifuddin, Goki, Rais, Afifah. Ramai juga ni. Awatif, Goki. Alah, Goki apa-apa yang sebut. Rais confirm lah. Suara dia je. Alia, Atira, Rahmat. Okay, so sampai sini dulu. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye.
Terima kasih, madam. Sama-sama. Terima kasih, madam. Assalamualaikum. Salam. Easy. Easy. Okay, so yang di StreamYard, terima kasih sebab turut serta bersama-sama kita. So insyaAllah lepas ni kita jumpa lagi untuk sesi macam mana saya nak ajar buat coding pula. Okay, so sampai sini dulu. Bye semua. Assalamualaikum. Jumpa lagi.